Sebelum ni pun dia ada, sebelum COVID, dia ada buat banyak modeling, fashion show. Yeah. So adalah pengalaman sikit. Yeah. And then dia ada dapat offer berlakon dalam drama TV semua, episod semua. But me and my husband don't feel that maybe that's the right avenue for her. We prefer her to take acting classes first, belajar dulu and go straight to film. Yeah. Dia memang suka perform. Sebab saya dapat tahu yang ada satu audition to a new musical coming up. So dia kan pergi audition lah. In fact, nak pergi audition tu sendiri pun satu pengalaman tersendiri. Dia dapat ke tak dapat ke, yang penting dia pergi. Yeah, because itu satu pengalaman juga. The audition process and everything. Sekolah habis pukul 3:30, balik balik pukul 4 lebih, terus kena tukar baju, tak sempat makan, pergi kelas ballet 2 jam, 2.5 jam. And she goes for ballet class like 4 times a week. So sometimes dia memang penat, penat sangat sampai nangis. So kalau dia nak buat, biar dia buat betul-betul. I tak nak dia macam, oh rushing nak pergi, oh ada banyak episod, shooting tak habis-habis, nak hafal line pun susah. I tak nak macam tu. Biar kalau nak buat, buat betul-betul, be serious. Bukan nak cakap dia orang tak buat serious, tapi yeah, I really nak dia kalau buat mengalami the real acting process. Yeah.